Cekak. Okey, jom. Jadi nak serbu rumah Yop Sahab. Abang Sahab, Abang Sahab. Sebenarnya birthday dia hari ni. Yang ke-30 tahun. Let's go. Kau dulu belakang lah. Tak tu. Tak payah. Kau dia belakang apa? Orang first. Ha. Kita nak serbu Yop Sahab. Yop Sahab. Mi. Mi biasa Yop ni. Ha? Jalan. Aduh. Alah. Yo.